Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat sejahtera. Apa khabar semua pelajar cikgu? Okey, cikgu harap semua sihat. Okey, semua pelajar sihat? Boleh tulis di ruangan chat apa khabar semua pelajar cikgu? Okey. Semua dah ready untuk belajar pada hari ini? Harap semuanya sihat. Okey, dah bersedia ya untuk belajar dengan cikgu. Okey, boleh tulis di ruangan chat. Okey, semua sihat ya. Alhamdulillah. Dah ramai menunggu. Okey, dah menunggu cikgu ya daripada tadi ya. Okey. So, seperti biasa kita akan mulakan. Right. Kelas kita. Dengan bacaan doa dahulu. Okey, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin. Okey. Saya nampak semua dah ready, okey, daripada tadi eh. Di ruangan chat. Semuanya sihat kan? Ya, hai. Ada pelajar yang okey, sangat saya welcome lah ya. Daripada selain sekolah kita ya. Encik Ying pun ada. Hai, Cikgu Rusmadi ya. Hai. Okey, semua sihat ya. Okey. Cepat ya. Kita mengejar masa. Okey, semua sihat. Alhamdulillah. Okey. Seronok bila semua sihat dan dapat belajar ya. Okey, Farizah pun ada dekat sini. Good morning teacher ya. Good morning. Okey. So kita akan belajar tajuk apa pada hari ini? Belajar dah maklum kan apa yang kita akan belajar. Okey, pada hari ini. So harap-harap semua telah pun ready. Okey, untuk tajuk kita 10 poin berapa? 10.2. Okey. Kita masih lagi dalam bab 10 lah. Okey, minggu lepas kita dah baru masuk. Okey, hari Isnin. Okey, kemudian kita sambung hari ini, hari Khamis. Okey, dengan 10.2 kenyaringan dan kelangsingan bunyi. Harap-harap semua pelajar dah baca eh. Harap sangat semua dah baca. Okey, buku tak adalah alasan. Okey, baru nak tahu kan tentang tajuk ini. So harap-harap semua dah okay, at least bersedia kan, at least bersedia dengan apa ni, pengetahuan walaupun sedikit tapi sekurang-kurangnya boleh, okay, boleh menjawab soalan saya sekurang-kurangnya lah ya. Harap-harap boleh menjawab soalan cikgu sebentar lagi. Okay, dah baca sikit-sikit kan, dah tengok video, dah baca buku. Okay, so harap sangat pelajar boleh jawab soalan, terutama sekali quizzes nanti. Dan juga soalan-soalan dalam class point. Okay, yang kita akan buat bersama-sama. Alright, so kita terus saja ke saya punya setting ni sekejap eh. Ada masalah setting untuk saya punya slide ni. Sikit saja dia punya, okay, ada sikit je problem sikit. Okay, tak apa. Okay, now kita pergi ke next. Okay, kita tengok dulu standard pembelajaran. Okay, 10.2.1 menerangkan frekuensi bunyi. Okay, dan unitnya serta amplitude getaran. Itu yang pertama yang pelajar akan capai. Yang kedua 10.2.2 menghubung kait frekuensi dengan kelangsingan.
Okey, yang ketiga 10.2.2 okey, ada kesilapan sikit kat sini, tak apalah. Menghubungkan amplitude dengan kenyaringan. Okey. So pelajar kena tahulah apa yang nak dicapai pada hari ini. Okey. So we go next. Okey. Sebelum kita mula, cikgu nak kamu tengok dulu video ni. Video ni tentang apa ada tak yang pelajar baca buku teks kan? Dia kata apa agak-agaknya cikgu nak tanya pada hari ni? Tentang apa? Okey, tentang apa? Lagi-lagi kalau saya berikan video, set induksi ataupun thinking prompt. Thinking prompt tu maksudnya ialah apa ni? Pencetus pemikiran. Okey, kita tengok ya. Apa yang kita ada dekat sini? Ada dengar ke bunyi? Boleh dengar bunyi? Pelajar-pelajar, yang manakah bunyi yang berfrekuensi rendah? Okey, soalan tanya, yang manakah bunyi yang berfrekuensi rendah? Dah ada orang jawab ke di ruangan chat? Cepat sangat ke? Okey, boleh dengar? Okey, ada yang cakap okey, dah boleh dengar. Okey, tadi dah jelas kan? Okey, yang manakah bunyi yang berfrekuensi rendah? Ada yang jawab tikus, ada yang jawab lembu kat situ kan? Tak tahu yang mana satu? Awak baca yang mana? Okey, awak baca dalam buku teks yang mana satu? Okey, so kita tengok orang yang pertama dulu kan. Tengok orang pertama salah, tak adalah. Okey. Dengar. Okey. Kambing. itu lembu dengan apa tu tikus eh. Yang berfrekuensi rendah. Jawapannya ialah saya bawa naik orang yang pertama betul. Okey, jawapannya ialah lembu. Okey, Nabil jawab betul dari dua gigi. Okey, kita angkat yang betul je lah. Yang salah ada tu. Oh Afiq daripada dua budi. Siap tulis penuh lagi. Okey, dua budi Afiq eh. Bunyi berfrekuensi rendah iaitu lembu. Okey, yang kedua. Okey, yang ketiga. Siapa ni? Farwiza. Yes, same answer. Okey, yang keempat, Fitri, dua gigih juga. Same answer. And last one, Dayana, yang kelima. Yang berfrekuensi rendah. Ada dah tersalah eh. Ada jawab tikus eh. Cik tu. Tu bunyi tikus. Dia berfrekuensi tinggi, bukan berfrekuensi rendah. Okey, nak kita tengok. Jawapannya. Tu bunyi dia. Jawapannya ialah apa? Bunyi lembu melenguh eh. Dia punya bunyi tu sebut dia melenguh rupanya. Ialah bunyi berfrekuensi rendah. So yang betul ialah bunyi lembu, bukan bunyi tikus. Dia dah tersilap. Okey. Tak apa, kita belajar. So bunyi tikus dia mendecik ialah bunyi berfrekuensi tinggi. Okey. So bunyi tikus ni berfrekuensi tinggi. Yang macam bunyi besar tadi lembu tu bunyi berfrekuensi rendah. Okay. So pelajar dah kena differentiate lah ya. Kena dah boleh membezakan yang mana satu bunyi berfrekuensi tinggi, yang mana satu bunyi berfrekuensi rendah. Yang macam halus-halus tu, itu maksudnya berfrekuensi rendah, bukan berfrekuensi tinggi. So you have to remember that kan. Okay. Banyak lagi bunyi-bunyi yang lain. Yang berfrekuensi tinggi, yang berfrekuensi rendah, yang kamu kena. Yang kamu kena tahulah. Alright. Okay, kemudian kita tengok. Dah nampak dah. Okay, kenyaringan dan kelangsingan bunyi. Okay, sebelum kita teruskan, pelajar dah boleh mula jawab. Di ruangan chat tu. Okey, dah boleh mula.
Letakkan jawapan first box, comma second box. Okey, letakkan yang first box, lepas tu comma second box. Apakah jawapan dia? Oh, lah cikgu dah terklik lah satu eh. Tak apa. Saya nak klik benda lain. Ada benda yang mengacau saya punya skrin kat sini ni. Okey, so kejap. Right. So, dah ramai dah jawab. Okey. Amplitude dengan apa? Okey. Amplitude dengan apa? Jawapannya ialah amplitude dan apa? Amplitude dan frekuensi. Okey. Ada benda yang mengacau saya punya skrin ya. Sekejap ya. Okey. So kita patah balik. Okey. Jawapan dia tadi ialah okey, kita telinga kita mampu membezakan bunyi-bunyi yang didengar kerana bunyi mempunyai kekuatan dan kelasingan yang berbeza. Okey, ramai yang dah jawab amplitude dan frekuensi. Betul eh? Ramai yang dah jawab amplitude dan frekuensi. Okey, kekuatan atau kenyaringan bunyi yang dihasilkan bergantung pada amplitude gelombang bunyi. Kelangsingan bunyi bergantung pada frekuensi. Okey, frekuensi gelombang bunyi yang dihasilkan. Frekuensi diukur dalam unit hertz. So you have to remember. Okey, dah ramai jawab ya? Okey. I can see from here. Okey, dah ramai dah. Tak apa, my PA akan tengok. Okey, tadi ada gangguan sikit kat saya punya screen. Saya takut dia lag pula kat sini. Okey. Oh, bunyi lembu kat saya punya laptop ni dah lama dah. Dah lama habis dah ni. Okey. Orang pertama siapa? Nabil first eh? Nak kena kejar balik kat atas je eh. Okey. Harap-harap line elok. Okey. Intern jawab amplitude dan juga frekuensi betul. Okey. Siapa lagi? Shazrul. 2SU betul. The same answer. Arisha also. Okey. Kan ada lagi yang dekat atas? Ada lagi Afiq Akif. 2AB Amberlin. Amberlin ke lah mana? 2AB juga. Adam Haris. Okey. My PA tolong tengok eh. Saya tak sempat nak kejar. Sebab tadi ada sedikit gangguan kat saya punya screen ni. Saya takut dia macam jam. Okey, saya punya lag sikit saya punya ni eh. Okey, tak apa, yang lain tu saya nampak dekat atas tu. Sebenarnya orang yang paling awal kat atas tu lagi. Yes. Okey, saya appreciate lah yang first sebenarnya. Nabil lah ya. Nabil lah yang first. Okey, Nabil lah yang first. Okey, lepas tu diikuti oleh Aklan. Okey. I can see that. Alright. So kita akan go next. Okay. Ini ialah uji minda 2AB, 2SU dengan 2 amanah. Okay. So dah boleh mula. Okay. Mnemonik yang pertama ni. Okay. Nanti Aiman. Okay. Pelajar 2AB, 2SU dengan 2 amanah. Okay. Akan masuk ke kelas point. Okay. Kod dia ialah 35365. Okey, 35365. Okey, 35365. Okey, dah boleh eh pelajar yang selain kelas okey 2AB 2SU dengan 2 amanah boleh jawab di ruangan chat. Okey, nanti my PA akan tengok. Okey. Dah boleh mula eh. Okey, dah boleh mula menjawab. Okey. Untuk soalan yang pertama. Mnemonik. Nanti Aiman apa? Okey, dah boleh masuk ke class point. Okey. Harap-harap pelajar boleh masuk ke class point. Okey. Alright. Saya dah nampak dah tu ada yang dah masuk ke? Alright. 35365. Okey, ni quiz interaktif. Dah 5 orang masuk. Okey, good. Dah 9 orang masuk. Dah boleh start menjawab.
Okey, dah masuk tapi belum jawab ya? Okey. Dua orang dah jawab. Very good. Alright. Good job. Di komen pun ramai dah jawab. Oh, ramai yang jawab tu ya. Okey. 11 dah masuk tapi tak menjawab ke? Sebab 4 orang je yang jawab tu. Okey, click answer now. Okey. So, jawapan apa untuk uji minda pertama? Nanti Aiman jumpa Siti. Nanti Aiman lawak Farah. Nanti Aiman ziarah Ellie. banyak nama kat sini ya. Okey. So, can I close submission now? Ada lagi nak menjawab? Cepat 2AB, 2SU dengan 2Amanah. Okey. Belajar pergi kat Google Chrome. Type macam biasalah. Class.app. Okey, masukkan kod 35365. Itu saja. Tuliskan nama kamu. Lepas tu kelas kan. In bracket kelas. Lepas tu klik jawapan. Okey. Dah ada 8 orang masuk. Cikgu close submission sekarang kan. Nanti tak sempat nak ke quizzes. Okey. Alright. So kita tengok jawapan sebenar. Okey. Jawapan sebenar dia apa? Jawapan sebenarnya ialah B kan? Okey. So siapa yang menjawab B? Who choose B? Okey, give a big clap and my PA akan record nama ni. Putri Nadira. Okey, Nur Zafirah 2Amanah, Hakim Hamidi 2AB, Farwiza, Farah Anissa 2SU, Nur Alia Patricia 2Amanah, Hafifi Najwa 2SU dan Sazrul 2SU. Okey. Tahniah kepada yang menjawab dia dengan betul. So cikgu insert result as slide. Nanti kita akan okay, simpan ini di dalam rekod cikgu. Okay. Alright. So kita tengok berapa ramai tadi. Berapa ramai tadi dah betul kan? Okay. 8. 8 orang betul. Very good. Well done. Good job. Okey. Sangat pantas kamu menjawab kan? Okey, kita tengok. Dia dah masuk dekat saya punya slide. Okey, sebagai simpanan result untuk PBD. Okey. So, yang sebenarnya apa jawapan dia? Betul lah tu, jawapannya ialah B. Okey, iaitu nanti Aiman lawat Farah. Okey, nanti Aiman lawat Farah. So what does it mean? Maksudnya ialah kenyaringan dan kekuatan bunyi bergantung kepada amplitude. So you have to remember, right? So kenyaringan dan kekuatan. Dia nyaring ataupun kuat tu dia sekalilah. Okay, nyaring atau kuat tu dia sekali. Atau kat situ eh. Nyaring atau kuat. Nanti pelajar kata cikgu nyaring tu kuat ke? Yes. Kenyaringan, kekuatan bunyi sama. Bergantung kepada amplitude gelombang bunyi. Tapi kelangsingan, okey, kelangsingan bunyi bergantung kepada frekuensi. Okey, kelangsingan bunyi bergantung pada frekuensi gelombang bunyi. Ni ramai pelajar akan keliru. So nanti kamu ingat, kalau nyaring ingat A. NA, NA, LF. Nanti Aiman lawak Farah. Okey, so it's easy for you to remember lah. Okey, nak kena faham dulu tapi untuk memudahkan daya ingatan kamu ingat, so awak ingat. Nanti Aiman tu satu terms. Okey, sekali jalan eh. Okey, nyaring amplitude. Lawat Farah. Langsing dengan frekuensi. Okey. Alright, satu lagi kamu tengok. Kekuatan bunyi yang dihasilkan berubah dengan kekuatan kunci piano ditekan. Okey, maksudnya kalau kamu tekan slow, bunyi dia perlahan lah. Okey, logik kan? Kamu tekan kuat, bunyi dia kuatlah. So dia berubah mengikut kekuatan kamu tekan okey piano tersebut. Okey, itu nak ditunjuk dia punya logik dia kat situ eh. Okey. So what do we have? Okey. Sekarang pelajar akan tengok video ini. Okey, lepas tu nanti akan jawab soalan sebentar lagi ya. Kekuatan dan kenyaringan bunyi bergantung pada amplitude gelombang bunyi. Apabila amplitude bertambah, maka kenyaringan bunyi juga akan turun. Okey, boleh dengar tak? Jelas ke dengar?
ataupun cikgu kena kuatkan sikit dia punya sound. Sebentar ya. Okey, cikgu punya sound pun dah kuat. Sebab saya takut ada yang tak apa jelas. Okey. Kejap. Okey, kamu dengar lagi sekali. Okey, ini adalah tentang kekuatan kenyaringan bunyi eh. Sebab saya nak pelajar betul-betul dapat tangkap daripada sini. Kekuatan dan kenyaringan bunyi bergantung pada amplitud gelombang bunyi. Apabila amplitud bertambah, maka kenyaringan bunyi juga akan turut bertambah. Kelangsingan bunyi bergantung pada frekuensi gelombang bunyi. Apabila frekuensi gelombang bertambah, kelangsingan bunyi turut bertambah. Frekuensi diukur dalam unit Hertz. Apakah maksud amplitud? Amplitud suatu gelombang ialah sasaran maksimum daripada kedudukan keseimbangannya. Sila lihat pada graf, sasaran maksimum pada graf itu kita namakan dia sebagai amplitud. Okey, ada pelajar yang mungkin kurang jelas tentang amplitud. Kalau kita cakap pasal amplitud, kita cakap pasal apa tadi? Nanti Aiman, kenyaringan kekuatan bunyi. Kalau kamu tengok graf, graf tu lagi tinggi. Maksudnya lagi nyaring. Kalau nak tengok nyaring, tengok amplitude. Amplitude tu ialah sasaran maksimum dari kedudukan keseimbangan. Keseimbangan tu ialah nilai kosong dekat sini. Dekat line panjang ni kosong. So sasaran maksimum tu yang ini. Daripada bawah anak panah ni naik ke atas. So kalau lagi tinggi gelombang tu naik, maksudnya bunyi tu lagi nyaring. Sama juga di bawah ni. Okey, sama juga di bawah ni. Lagi dia tinggi, maksudnya diukur daripada kosong ni. Okey, ke bawah boleh, ke atas pun boleh. No problem. Okey, itu adalah amplitude. Ingat eh, daripada titik keseimbangan kosong sampai ke puncak, amplitude sama ada di atas atau di bawah, sama je amplitude dia. So you have to remember, kalau nak tengok dia nyaring ataupun kuat bunyi tu, tengok dia tinggi. Lagi tinggi, maksudnya lagi kuat atau nyaring bunyi. Okey, jangan tersilap dengan kelangsingan eh. Kekuatan dan kenyaringan bunyi bergantung pada amplitud gelombang. Okey, kita dah kat sini tadi. Kelangsingan bunyi bergantung pada frekuensi gelombang bunyi. Apabila frekuensi gelombang bertambah, kelangsingan bunyi turut bertambah. Frekuensi diukur dalam unit Hertz. Again. Amplitud suatu gelombang ialah sasaran maksimum daripada kedudukan keseimbangannya. Sila lihat pada graf, sasaran maksimum pada graf itu kita namakan dia sebagai amplitude. Frekuensi itu apa pula ya? Frekuensi ialah bilangan ionik lengkap yang terhasil dalam masa satu saat. Cuba lihat pada graf, dalam masa satu saat berapakah gelombang lengkap yang terhasil? Kenyaringan bunyi. Semua mesti faham dahulu konsep penting ni ya. Apabila amplitude bertambah, kenyaringan bunyi bertambah, bermakna bunyi semakin kuat dan sebaliknya. Graf yang manakah menghasilkan bunyi yang paling nyaring? Ya betul, graf hitam paling nyaring. Sebab apa? Kerana amplitude-nya yang... Okey, pelajar tengok kan? Kalau graf tu paling tinggi, okey, dia paling nyaring. Itu sebab yang hitam tu paling nyaring sebab dia paling tinggi. Okey. Yang paling tinggi. Sekarang kita belajar kelangsingan bunyi pula. Konsep pentingnya ialah apabila frekuensi bertambah, kelangsingan bunyi turut bertambah dan sebaliknya. Sekarang cuba kamu fikir graf A atau B yang menghasilkan kelangsingan yang lebih tinggi. Ya betul, jawapannya ialah A. Bila kita tingkatkan frekuensi, jarak dari puncak gelombang ke puncak gelombang yang lagi satu semakin dekat, bermakna kelangsingan lebih tinggi. Apabila kita kurangkan frekuensi, jarak dari puncak gelombang ke puncak yang lagi satu semakin jauh, bermakna kelangsingan bunyi semakin rendah. Okey, so cikgu harap semua pelajar ingat ni. Okey, kalau frekuensi tu dia jarak antara puncak dengan puncak tu jauh, so dia kurang langsing. Okey, kalau dia rapat-rapat-rapat, okey, bermakna frekuensi dia bertambah.
Okey, kelangsingan bunyi dia tinggi. Okey, so ingat jarak antara puncak dengan puncak tu ya. Okey, kalau dia lagi jauh, maksudnya bunyi tu kurang langsing. Kalau dia rapat, lagi langsing, lagi halus bunyi tu. Ah, tu maksud dia eh. Sebab frekuensi dia bertambah. Okey. Ah, sama macam yang ni kita tengok hubungan antara kenyaringan dengan amplitude dan kelangsingan dengan frekuensi. Okey, like what I explain before. Okey, so kalau pelajar tengok kat sini amplitude kan. Ah, gambar asas sebelah kiri ni amplitude. Kita tingkatkan kuasa. Kita naikkan graf ini. Tadi dia satu je. Okey, satu kotak. Sekarang dia naik dua kotak. Okey, maksudnya sesaran dia, amplitude dia bertambah. Bila amplitude bertambah, bunyi semakin nyaring. Okey, bunyi semakin nyaring. Okey, kenyaringan bunyi bertambah. So, kalau gambar bawah ni, tingkatkan frekuensi, maksudnya kamu rapatkan lagi. Yang sebelah kiri ni tengok, jarak antara puncak ke puncak dia jauh. So, yang ni jarak antara puncak ke puncaknya dekat. Okey, dia makin rapat. Tu maksud dia, frekuensi tu kita tingkatkan. Bila frekuensi meningkat, bunyi semakin langsing. Ingat eh, nanti Aiman lawat Farah. Nanti nyaring Aiman. So, kenyaringan dia dengan amplitude dia ada kaitan. Okey, lawat Farah. Farah, frekuensi dengan langsing dia ada kaitan. So, itu dia punya faktor yang mempengaruhi. So, apakah faktor yang mempengaruhi kenyaringan bunyi? Amplitude gelombang. Apakah faktor yang mempengaruhi kelangsingan bunyi? Frekuensi gelombang bunyi. Okey. So, rasanya jelas kat situ. Okey, ada pelajar kalau dalam exam dia macam confuse sikit. So, saya rasa by the mnemonic you can understand it well. Eh? So, kita tengok. Okey, uji minda yang seterusnya. Okey, uji minda yang seterusnya. Untuk kelas dua bakti, dua budi dan dua cekal. Okey, cikgu terus klik masuk dua bakti, dua budi dan dua cekal. So, soalan dia tentang kenyaringan atau kekuatan bunyi diukur dalam unit apa? Okey, desibel ke, amplitude ke ataupun hertz. Okey, pilih. Pelajar yang lain boleh tulis di ruangan chat. Okey, apakah jawapannya? So, my PA will see you. Don't worry about it. Kalau cikgu tak terbaca daripada komen, but it's okay. I'm going to focus on class point. Okay. So, pelajar yang dah masuk tadi sila log out. Siapa yang tak log out tu, nanti dia tak beri peluang pada kawan dia. Tak baik macam tu ya. Okay, tiga orang dah masuk. Good job. Okay. Maksudnya good job tu dah berjaya lah masuk eh. Berjaya jawab tu insyaAllah. Cikgu dah akan berjaya jawab. So, unit apa bagi kekuatan bunyi? Desibel ke, amplitude ke atau hertz? Dah tujuh jawab dah. Wah, ramai di ruangan cik dah jawab. Ada jawab B eh. Ada jawab B, ada jawab C. Diukur eh. Diukur tau. Ini bukan faktor tau. Ada pelajar dah salah baca. Okay. So, dah 8 orang. Cikgu close submission sekarang. Okay. Cepat-cepat masuk. Ready eh? Kelas yang lain pun kena ready. Okay, saya close submission. Alright. So, jawapan sebenarnya ialah. Apa jawapan sebenar dia? Jawapan sebenarnya ialah C. Okay. So, give a big clap tu. Karina dua cekal. Vivian dua bakti. Syazrin dua budi. Dia dua budi. Hani dua budi kan? Okay, Humaira dua bakti, Danish dua budi, Aklan dua bakti. Good job. Ini saja ya yang berjaya masuk eh. Yang lain kenapa tak berjaya ke? Okay. Ya, jawapannya ialah C. Okay, hertz. Okay. Ramai yang jawab hertz kan di ruangan chat? Ramai. Okay, di ruangan chat pun ramai. Farwiza pun jawab C dari dua SU. Okay, good job. Alright, so kita akan tengok 100% yang menyertai kelas point sebentar tadi tu berjaya mendapat markah. Okay, sebab dia betul ke semuanya. Okay, good job. Alright, so dua daddy, dua gigih, dua harmoni kena ready lah.
Okay, kali ni cikgu susun ikut kelas. Okay, alright. So, dua daddy, dua gigit dengan dua harmoni, sila masuk. Okay, pelajar yang dah masuk tadi, kelas tadi boleh log out. Okay, sila log out supaya beri peluang kepada kawan yang lain untuk masuk. Okay, 35365. Okay, pelajar dua daddy, gigit dan harmoni boleh masuk sekarang. Soalan dia, kelangsingan bunyi bergantung kepada apa? Kelangsingan bunyi bergantung pada apa? Frekuensi gelombang bunyi, kelajuan gelombang bunyi ataupun amplitude gelombang bunyi. Yang mana satu? Okey. Tadi kan nanti Aiman lawat Farah. Kat sinilah nak guna. Bila nak cepat-cepat, ia sangat berguna. Okey, ia sangat berguna. Pelajar yang dah masuk sila log out. Kalau minta seorang pelajar bagi tahu di ruangan chat macam mana nak log out. Macam mana nak log out? Okey, dah 11 eh. Okey, cikgu close submission sekejap. Okey. So, jawapannya ialah. Okey, jawapannya ialah A. Frekuensi gelombang bunyi. So, saya nak tengok berapa ramai yang jawab A. Wah, 11. Very good, good job. So, Nik Nur Fahana, Muhammad Hazim, Ahmad Faris, Dayana, Adib, Nabil, Faris, Muhammad Denny, Adam Haris, Nashran, Marsha, Yasmi dan Fitri. Good job to the students yang dapat markah. Yes. Okay. Betul-betul semua betul. 100% mendapat markah. Okay. Very good. Good job. Good job. Inilah cikgu saya. Maksudnya bila kita ajar, kamu sangat-sangat faham. Sehinggakan semua dapat menjawabnya. Alright. Dan kelas yang terakhir, dua ikhlas, dua mulia dan dua tekun. Okey, akan jawab sebentar lagi. Okey, akan jawab sebentar lagi. Right. Okey. Ni ada apa dekat skrin saya. Okey, dah boleh mula. Okey, dua ikhlas. Okey, dua tekun dengan dua mulia, right? Okey, dah boleh mula. Okey, apabila amplitude gelombang bunyi bertambah, kekuatan atau kenyaringan bunyi akan... okey. Terima kasih kepada pelajar yang dah lakau. Okey. Yes. Dua ikhlas, dua mulia dan dua tekun. Cepat-cepat masuk. Okey. Dah dua orang pelajar masuk. Soalannya senang saja. Okey, pelajar lain di ruangan chat dah terus saja menjawab. Apabila amplitude gelombang bunyi bertambah, kekuatan atau kenyaringan bunyi akan apa? Akan berkurang, akan bertambah ataupun tak ada perubahan? Empat orang dah masuk. Sayanglah semua kerana support our PDPR kan? Okey, apa yang cikgu buat, kamu cuba untuk join. Okey, untuk dapat markah band tinggi. Itu satu persaingan yang sangat sihat. Okey. Ni memang pelajar cikgu memang boleh dapat band yang tinggi. InsyaAllah. Okey, we appreciate your effort. Enam orang ada lagi tu. Cepat sikit, cepat sikit. Dah habis ke? Pelajar di ruangan cik. Oh, ramai yang jawab C. Okey, saya nampak kat sini. Okay, don't worry. Kalau cikgu tak tersebut nama, my PA will see yours. Okay. 35365. Okay, cikgu close submission eh. Okay, so kita tengok. Jawapannya apa? Bertambah. Siapa yang jawab bertambah tu? Okay, good. Give a big clap to Putri Nur Atika, Danish Haizal, Nur Arisha Zanira, Intan Nabiha, Nur Juhaida dan Sharifah Alia. Okay, good job. Okay, I really love. Okay, all of you who join the apa ni?
the quiz kita pada hari ini. Okay, so kita akan teruskan saja ke slide yang seterusnya. Okay, cikgu nak semua dengar ni. Nanti bagi tahu cikgu kenapa. Kenapa eh? So kita akan dengar bersama-sama. Ni dia. Alright, semua pelajar pernah dengar bunyi siren ambulans kan? Nampak tak tadi, dengar tak tadi ada perbezaan bunyi? Satu bunyi yang kuat yang berfrekuensi tinggi dan satu lagi bunyi yang slow. Bunyi yang perlahan, frekuensinya rendah. Okay, so cikgu cakap tadi kalau frekuensi tu tinggi, dia punya gelombang tu rapat. Sebab jarak antara puncak dengan puncak tu kurang. Kalau berfrekuensi rendah, jarak antara puncak dengan puncak tu jauh. Okay, itu menunjukkan dia berfrekuensi rendah. So ini adalah cerita dalam kesan Doppler. Kesan Doppler bermaksud apabila bunyi ini, okay, daripada ambulans ni menghampiri orang ini, maka dia dengar dengan lebih jelas. Of course kan, memang logik kan. Sebab apa, nampak ni dia punya gelombang bunyi ni, okay, kalau kamu perasa yang bulat-bulat di hadapan ni dia rapat. Okay, rapat-rapat-rapat itu diwakili oleh sinilah, frekuensi tinggi ni lah. Dan bila dia menjauhi orang ini, melepasi jauh orang ni, nampak dia punya jarak gelombang ni besar. So ini adalah frekuensi rendah, jarak puncak ke puncaknya besar. Itu sebab dengar perlahan. Okay, memang logik. And then ianya dikaji dan terhasillah apa tu konsep dekat sini, iaitu kesan Doppler. So what it's about? Kesan Doppler ialah perubahan frekuensi ketara, okay, yang disebabkan oleh pergerakan relatif sumber bunyi, pemerhati ataupun kedua-duanya. Okay, like I said before, just now. Okay, kamu tengok bunyi yang sebelah kiri ni, yang berfrekuensi tinggi ni, ni orang dia. So frekuensi bunyi siren yang didengari oleh pemerhati meningkat, okay, apabila ambulans mendekati pemerhati pegun. Tapi kalau dia menjauhi, yang gambar yang sebelah sini, frekuensi bunyi siren yang didengari oleh pemerhati berkurang apabila ambulans melepasi pemerhati pegun. Okey, so bila dah jauh, tentulah bunyi ni semakin perlahan, frekuensi dia berkurang. So pelajar ingat kalau gambar macam ni keluar, it is about kesan Doppler. Right? Kalau nak tengok lebih jelas, macam ni. Okey. Okey. Ini lebih jelas, kamu boleh nampak dalam bentuk macam ni video eh. Jelas kan? Okey. So tadi gelombang bila dekat orang tu dia merapat. Bila jauh nampak eh. Bila dah melepasi jauh, dia punya besar ni. Jarak gelombang antara puncak-puncak gelombang dia semakin jauh. Okey. Again. Alright, habis dekat situ kita kita dah masuk ke quizzes time. Okay, masa yang ditunggu-tunggu. Okay, pelajar nombor 1 hingga 10 akan direkodkan dalam band 1 sampai 10 je ya. Nanti mesti ada cakap cikgu nak extra kan. Okay, ada yang nak extra ke? Okay, so sekarang cikgu akan masukkan link. Misalnya dia kata cikgu naklah apa? naklah 20 lagi ya. Okey. Kali ni 10. I have to give you a big challenge yang besar sikit. Kan minggu lepas challenge dia kurang sikit lah kan, dapat 20. Okey, so dah boleh masuk. Okey, cikgu masukkan link di ruangan chat. Okey. Dan pelajar boleh klik. Okey, untuk join. Saya nak tengok berapa ramai pelajar cikgu faham. Okey, hari ini memang saya sangat berharap setiap kali cikgu mengajar hashtag belajar sampai faham. Okey, tak faham tanya tau. Okey. So I put already, I paste already the link.
Okey, dan pelajar dah boleh masuk. PA saya tengoklah siapa yang sangat bersemangat tu. Okey, 10 yang terawal tu pun kita akan rekod. Yang masuk awal-awal tu. Okey. Cikgu punya dah ada link. Okey. Alright. So boleh masuk ramai-ramai. Saya menunggu Saya menunggu sambil-sambil saya membaca komen kamu. Apa lagi yang kamu tulis dekat chat eh? Oh ya. Jawapan-jawapan yang tadi kan? Jawapan-jawapan yang tadi. Okey, good. Mana quiz? Cikgu dah letak link. Cikgu dah letak link ya sayang semua. Ada yang tak perasan link eh? Link. tu cikgu dah masukkan tadi. Okey, cikgu up sekejap. Okey, so saya hide dulu. Okey, saya akan pergi ke quizzes. Okey, pelajar boleh masuk ramai-ramai. Okey. Harap-harap line saya okey untuk masuk ke quizzes ni. Jangan ada lost connection sudah. Okey. Okey, dah berapa ramai masuk? Okey. Boleh masuk tak pelajar-pelajar semua? Boleh tulis di ruangan chat? Boleh tulis di ruangan chat? Saya tak nampak lagi ada pelajar masuk. Okey, hopefully semua boleh masuk ya. Okey, my PA boleh komen? Boleh dah? Dah boleh masuk? Oh, dekat saya tak nampak lagi siapa yang masuk. No participant dah. Kat sini. Oh, boleh ya? Dah boleh? Oh, I have to refresh mine lah. Cikgu refresh kejap saya punya. Okay, pelajar masuk dulu. Cikgu refresh kejap ya. Okay. Ada yang dah bagi tahu dah masuk. Okay, thank you. Cikgu kena refresh kejap. Saya rasa ada masalah line ni. Biasalah quizzes dia ada masalah line sikit. Okay, dia perlukan line yang besar. Line yang kuat. Okay. Good. To all of you, I can see well from here. 69 students join already. Okay, with that, I'll start now. Supaya kita tak lambat ya. Okey, cikgu mula. Bismillahirrahmanirrahim. Boleh mula ya. Okey, the war is begin. Wah, the war is begin. 70 students here. I really love all of you who are joining me today. Yes, good job. Okey, the war is begin. Okey, soalan pertama. Frekuensi gelombang bunyi diukur dalam unit apa? Okey, unit Kelvin, unit meter ataupun unit hertz? Lama eh? Okey, supaya kamu tak salah. Okey, memilih jawapan. Okey, time's up. Ya, jawapannya ialah apa? Hertz. Of course. Siapa yang patut? Ya, 66 orang jawab dengan betul. Yes, macam tu cikgu nak ya. Yang seorang jawab Kelvin, tiga orang jawab meter tu kenapa? Nanti kita check siapakah orangnya. Soalan yang kedua. Okay, we are fighting. I want you to fight. Soalan yang kedua.
kelangsingan bunyi bergantung pada frekuensi gelombang bunyi yang dihasilkan. Betul ke salah? Formula kita nanti Aiman lawat Farah. So langsing Farah. Betul ke salah? Betul ke salah? Okey, betul ke salah? Siapa mendahului Nabil? Yes, mesti betul. That's why my mnemonic is so helpful. It's so useful for you. Okay, langsing frequency. Yeah, it goes together. Soalan yang ketiga. Okay, teruskan berjuang. Amplitude gelombang bunyi mempengaruhi kekuatan atau kenyaringan bunyi. Betul ke tidak? Amplitude dengan kekuatan. Okey, amplitude dengan kekuatan. Nanti Aiman, nanti Aiman. Betul ke salah? Siapa yang sangat pantas menjawab tadi? Nabil. Oh, dah dikejar oleh Fitri. Oh ya, yeah, mesti betul sebab nyaring dengan Aiman. Okey, dia sekali. Okey, nanti Aiman nyaring amplitude. That's why betul. Ada yang dia tersalah. Salah dia tulis, ya. Okay, dia jawab salah kat situ. Sebenarnya betul. Okay, soalan yang keempat. Okay, what's the question? What's the question? Jangan start sudah. Okay, semakin tinggi frekuensi bunyi, semakin langsing. Okay, dekat sini pun boleh guna nanti Aiman lawat Farah. Okay, nanti Aiman lawat Farah. Itu faktor yang terlibat juga. Okay, kalau tinggi frekuensi, tinggilah kelangsingan. Betul ke? Jawapannya ialah. Okay, oh Karina mendahului. Mestilah betul. Okay, ni. Lawat Farah, LF. Nanti ada pelajar kata dia baru detect, oh macam tu cara nak guna. Yes, that's the way how to use that mnemonic. Mnemonic tu sangat berguna. Dia akan memudahkan daya ingatan kamu dan kefahaman kamu. Okay, semakin rendah amplitude gelombang bunyi, semakin nyaring. Okay, bunyi yang dihasilkan. Amplitude rendah, bunyi nyaring. Betul ke salah? Cikgu dah bagi tahu dah tadi. Dia berkadar terus ke berkadar songsang sebenarnya? Jawapannya, kita tengok siapa yang mendahului. Masih Karina, good job, good job. Yeah, salah lah. Sebab, okay, bila amplitude bertambah, kenyaringan bertambah. Faktor yang mempengaruhi kenyaringan ialah amplitude gelombang bunyi. Amplitude bertambah, kenyaringan bunyi bertambah. Sekarang dia kata rendah amplitude semakin nyaring, semakin tinggi. Salahlah. Okey, dia patutnya semakin tinggi amplitude semakin tinggi. Okey, kalau rendah amplitude, rendahlah kenyaringan bunyi. Okey. Okey, soalan yang keenam. Okey, soalan yang keenam. Semakin ambulan menjauhi telinga pemerhati, okey, yang didengari, okey, bunyi siren yang didengari berkurang. Fenomena ini dikenali sebagai apa? Yang tadi baru saja kan? Yang ni saya nak 100% betul lah, wajib lah ni. Okey, lama cikgu bagi ni, so fikir. Okey, semakin ambulan menjauhi telinga pemerhati, bunyi siren semakin berkurang. Fenomena ini apa? Yes, 100% jawab betul cik. Mengharap . Wah, Karina masih mendahului. Okey, kesan Doppler. Yes, kesan Doppler lah. Of course, baru ya cikgu ajar tadi kan. Kesan Doppler. Okey, soalan yang ketujuh. Apakah soalan yang ketujuh? Semakin dekat
Dekat ambulans dengan telinga pemerhati, semakin kuat bunyi siren kerana. Kerana apa? Kerana apa? Semakin dekat ambulans dengan telinga, semakin kuat bunyi siren. Okey. Apa faktor yang terlibat tadi masa cikgu terangkan? Yang ni 30 saat cikgu bagi ya, supaya nak ingat. Memang tadi kesan Doppler. Dalam kesan Doppler tadi, apa kaitan? Okey. Yang cikgu sebutkan tadi tu. Okey. Dah habis masa. Yes. It's about the frequency. Okey. Frekuensi bertambah. Okey. So, soalan yang ke-8. Okey, fighting lagi. Okey. Pernyataan berikut benar mengenai frekuensi kecuali. Tengok kecuali eh. Apa yang kecuali tu? Mempengaruhi kekuatan bunyi, diukur dalam unit hertz, mempengaruhi kelangsingan bunyi, mewakili bilangan kitaran lengkap gelombang dalam satu saat. Yang mana satu jawapan? Kecuali ya. Okey. So pelajar pilih kecuali. Okey, time's up. Jawapannya ialah masih Karina. Oh, Nabil sedang mengejar. Ya, yang mula-mula tadi tu. Itu yang kecualinya. Okay. So, we go next. Soalan yang ke-9. Okay, ready. Okay, antara pernyataan berikut, yang manakah benar? Ni 30 saat ni nak suruh baca betul-betul eh. Yang mana benar? Semakin tinggi amplitude, okay, semakin langsing bunyi. Semakin rendah amplitude, semakin nyaring bunyi. Semakin tinggi frekuensi, semakin langsing bunyi. Dan yang terakhir, semakin rendah frekuensi, semakin nyaring bunyi. Yang mana satu? Yang benar. Tengok eh. Nanti Aiman lawat Farah. Ingat dia punya terms. Okey. Siapakah yang betul? Semakin tinggi frekuensi, semakin langsing. Okey. So nanti Aiman lawat Farah. Okey, Farah. Okey, lawat langsing Farah frekuensi. Okey, soalan yang ke-10. Soalan yang terakhir. Siapa yang kita akan nobatkan kejap lagi? Tak sabar kita. Okey. Gelombang yang manakah dihasilkan oleh bunyi yang mempunyai kelangsingan yang tinggi? Okey. Tengok betul-betul gelombang yang dihasilkan ni. Okey, yang mana satu bunyi? Okey, yang kelangsingannya tinggi. Kelangsingan tinggi, kita tengok yang mana satu. Okey, gelombang yang mana dihasilkan oleh bunyi yang mempunyai kelangsingan yang tinggi? Kalau kekuatan yang mana, langsing yang mana? I told you already. Okey, jawapannya. Okey, adakah pelajar menjawab dengan betul? Farah Anissa. Okey, oh yang ini tak terrekod kat sini ya. Jawapan dia yang terakhir. Ni ramai yang jawab betul ni tapi kosong kat sini sebab maybe line kan. Okey, jawapan dia yang terakhir ya. Yang rapat-rapat. Okey, kalau langsing tengok dia punya frekuensi dia tu, jarak puncak dengan puncak tu dia rapat-rapat. Okey, bila rapat dia semakin langsing lah atau sangat langsing lah. Okey, we end here. Okey, good job. Okey, give a big clap to the top three. Siapakah top three yang sangat-sangat superb in my class? Okey, good job to the students. I'm waiting with patience. Okay. Line ada sedikit kurang. Okay, give a big clap to
Okey, tempat ketiga jatuh kepada. Lambat pula dia nak keluar. Cepat, cepat, cepat. Dah tak sabar nak meraihkan the top three. Humaira, 2 Bakti, Farah Anissa, 2 SU dan Nabil, 2 Gigi. Okey. Good job, good job. Ramai dapat 100%. Okey. Good job. Okey. To the top 3. Okey, congratulations. Okey, and to the top 10. Okey, jom kita tengok siapakah top 10 kita pada hari ini. Okey, inilah top 10 kita. Again. Okey, so congratulations to first Nabe 2 Gigi, second Farah Anissa, okey, third Humaira 2 Bakti, fourth Muhammad Danny, fifth Muhammad Farhan, sixth Afiq Darwish, seven Mariam, eight Ahmad Tajuddin, nine Dayana and ten Dia Zulaika. Okay, good job to the top three. Congratulations to the top three and also to the top 10. Okay, thank you, thank you. Ramai yang 100%. Okay, ramai yang dapat 100 markah. Okay. So, sangat-sangat seronok. Okay, bila pelajar faham apa yang cikgu ajar. Okay, itu satu kepuasan. Okay, pada saya sebagai guru. Okay, dan I really that really hope that yang lain juga. Okay, check back. Okay, you punya understanding on this topic. Sebab ada yang silap kan. Check balik kefahaman pelajar. If you don't understand, you may ask me in Google pula. Okay, boleh tanya cikgu dalam group. Okay, nak tanya dekat mana-mana platform pun boleh. Okay, semasa live kita boleh, dalam tele boleh, dalam group boleh, PM pun boleh. Tak ada masalah. Okay. So niat saya supaya semua pelajar faham setiap topik yang cikgu ajar. Itu satu kepuasan yang sangat besar bagi saya. Okay, with that, we finish here 10.31 already. Terima kasih kepada semua yang telah join cikgu pada hari ini. Okay, saya sangat-sangat seronok mengajar semua pelajar cikgu. Okay, terima kasih. Tahniah, yes. Mana siapa yang cakap tahniah tu? Ya, tahniah. Alright. Okay. Ya, terima kasih. Tahniah semua. Jangan sedih, Cikgu Ayu kata nanti cuba lagi ya. Yang mana tak, yang tak dapat. Apa tu? Markah tinggi tu. Okay, daripada Rauza. Okay, sama-sama jumpa lagi. Saya ada nampak ada seseorang juga dari luar menyokong kelas saya. Okay, terima kasih atas sokongan. Alright. I really appreciate to those who are joining here today. Okay, Cikgu Ayu kata jangan sedih. Yang tak dapat top 10, cuba lagi. Okay. Yeah, terima kasih semua for joining me again. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.